Mengulas isu sama berkaitan MOU mengenai peruntukan pembangkang, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, keputusan Perikatan Nasional untuk menolak atau menerima MOU itu kepada Ahli Parlimen PN adalah terserah kepada mereka. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid bagaimanapun berkata, kerajaan bersedia membuat rundingan semula bersama PN. Beliau yang juga pengerusi Barisan Nasional berkata dengan sokongan 153 ahli parlimen, perjanjian keyakinan dan perbekalan CSA seperti yang pernah diberikan kepada pembangkang di bawah kerajaan pimpinan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri tidak diperlukan. Namun apa yang telah dibuat oleh Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah Yusof sebagai pengurusi kepada jawatankuasa ini, itu adalah sesuatu yang didraftkan dan diserahkan kepada parti pembangkang dan terserah kepada mereka untuk bersetuju atau sebaliknya.